Assalamualaikum. Hari ni macam biasa. Bukan macam biasa lah. Bye bye. Okay, hari ni nak pergi repair. Bukan repair lah, tukar cermin. Cermin ni dah pecah. Jadi sebelum insurans aku mati, kita claim dulu cermin. Jom. Assalamualaikum, selamat pagi pada yang menonton. Hari ni aku nak pergi tukar cermin kereta ni, cermin depan, sebab dia ada crack sikit. So aku nak tukar claim cermin depan, sebab insurans aku sekarang ni bulan dekat ujung bulan 9. Bulan depan bulan 10 insurans aku mati bulan 10. So sebelum insurans tu mati, baik aku claim dulu. Dapat murah sikit kan, tambah sikit-sikit insurans aku cover dalam 500. Tak tahu, aku tanya kedai tu hari tu, tambah sikit je dalam 50 ke 100 gitu lah. So kita jumpa kat kedai nanti. Okay, Assalamualaikum, bye. Ya Allah.